Bismillahirrahmanirrahim. Nawaiنا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Kita bahaskan dalam kelas yang lalu berkenaan dengan definisi iman dan kaitannya dengan amal. Dan saya jelaskan juga bahwasanya iman itu adalah satu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan berdasarkan dengan kehendak Allah kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah, dan ianya adalah merupakan amanah kepada orang yang diberi iman untuk menjaga dan memelihara kepada iman. Oleh sebab yang demikian, iman boleh bertambah dan boleh berkurang. Orang yang diberi iman, kalau menjaga itu iman akan semakin bertambah. Bila mana tidak dijaga itu iman, akan semakin berkurang kualiti daripada iman. Akan bertambah dengan iman akan bertambah dengan taat, dan juga akan berkurang dengan maksiat. Tapi iman still ada di situ dan tidak akan dicabut ataupun dikeluarkan kecuali bila mana orang itu sudah menyalahi prinsip akidah, barulah akan terangkat iman tersebut daripada hati seseorang. Saya juga bahaskan berkenaan dengan kaitan iman dengan amal dan perbezaan ahli al-kalam yang menjelaskan apakah hubungan antara iman dengan amal. Adakah iman atau amal itu syarat sah iman sehingga tidak sah iman seseorang kalau tidak beramal, atau iman itu adalah syartu kamal al-amal syartu kamalil iman, ataukah amal itu syarat sempurnanya iman? Ada beza syarat sah dengan syarat sempurna. Syarat sah iman atau syarat sempurna iman. Ahli sunnah wal jamaah melihat bahwasanya amal itu syarat sempurna iman, bukan syarat sah iman. Apa perbezaannya? Perbezaannya, kalau pandangan yang mengatakan syarat sah iman itu amal, maka iman tidak sah kalau orang yang beriman tak beramal. Pandangan yang mengatakan kalau amal syarat sah iman, maka orang yang tak beramal tak sah imannya. Tetapi bagi pandangan ahli sunnah wal jamaah mengatakan amal syarat sempurna iman. Mereka yang tidak beramal, imannya tidak sempurna, tetapi iman ada masih di situ. Ini perbezaan antara syarat sah dengan syarat sempurna kepada al-iman. Oleh karena demikian, dalam hadis Nabi SAW dikatakan bahwasanya orang yang terakhir akan keluar daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga adalah orang yang sekali dalam hidup mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dia tak beramal, hanya mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah saja. Allah pindahkan, Allah selamatkan daripada neraka masuk ke dalam syurga. Walaupun dia tak beramal, memang dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi imannya masih diakui oleh Allah Subhanahu wa taala, dianggap sah walaupun tidak beramal. Ini perbezaan antara ahli sunnah wal jamaah dan pandangan-pandangan ahli kalam yang lain yang menyatakan tentang kaitan iman dengan amal. Makanya Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an memberikan perumpamaan iman itu umpama pokok. Gal mathalu kalimatin tayyibatin kasyajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama'. Perumpamaan kalimat yang baik seperti pokok yang baik. Asluha thabitun, akarnya itu kuat di bawah, wa far'uha fis sama', dan dia punya batang, dia punya dahan, dia punya daun terus meninggi ke atas. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idzni rabbiha. Itu pokok memberikan makanan setiap saat dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Perumpamaan ini adalah perumpamaan antara iman dengan amal. Mathalu kalimatin, perumpamaan kalimat yang baik
yaitu merupakan kalimat yang diyakini di dalam hati akan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu kalimat tauhid. Apakah kalimat tauhid? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalimat tauhid ini umpama akar yang mengakar di bawah. Pokoknya, batangnya itu adalah yang menjadi rukun kepada iman semua. Tapi akarnya tadi kalimat tauhid. Lalu dahannya ini adalah amal dan juga perbuatan baik yang dilakukan oleh seseorang. Kalau itu pokok tak berbuah, akar tetap ada. Kalau pokok itu tak tumbuh meninggi, akar tetap ada. Demikian perumpamaan iman dengan amal, ya. Amal syarat sempurna iman. Oleh karena yang demikian, seseorang yang mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, maka akan dikatakan ia adalah seorang yang beriman. Artinya mengucap kalimat tauhid yang merupakan dasar kepada al-iman. Dalam hadis yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari, dalam hadis yang ke-13, bab mengenai iman, salah satunya adalah mencintai saudaranya seperti mana ia mencintai dirinya. Dan kita dalam hadis sebelumnya dikatakan bahwasanya iman mempunyai lebih daripada 60 pecahan, 60 cabang bahagian daripada iman. Fil hadis dibilang al-imanu bid'un wa sittuna juz'an atau syu'batan. Iman itu mempunyai lebih daripada 60 bahagian. A'laha, yang tertinggi adalah kalimat la ilaha illallah. Sebagaimana saya katakan tadi adalah merupakan akarnya. Fil hadis dia bilang law wudi'at la ilaha illallah fi kiffah was samawati wal ardh fi kiffah la rajahat la ilaha illallah. Kalau ini kalimat la ilaha illallah diletakkan di timbangan langit dan bumi, di timbangan yang lain, kalimat la ilaha illallah lebih berat berbandingkan semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena yang demikian, kalimat ini adalah kalimat, kalau nak guna bahasa, kalimat sakti yang seorang tidak berhak untuk mencabut daripada sesiapa pun juga dengan mentuhmah kepada fulan atau fulan dengan kafir ataupun sebagainya, sementara itu kalimat adalah sakti. Walihada dikatakan bil hadis, barang siapa mengatakan kepada saudaranya ya kafir, maka salah satu akan terkena. Kalau bukan yang memang dikatakan, atau kalau tidak kembali kepada dirinya sendiri, waliyadzubillah. Sebab itu adalah merupakan kalimat sakti yang diberikan oleh Allah kepada seseorang. Tak seorang pun berhak untuk mentuhmah yang lain dengan mencabut iman daripada seseorang. Bahagian pecahan-pecahan daripada iman adalah mencintai saudara kita seagama seperti mana mencintai diri sendiri. Nanti dibahaskan daripada hadisnya. An Anas radhiyallahu anhu, Anas ibnu Malik, salah seorang sahabat Nabi daripada kalangan Al-Ansar yang berkhidmat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun. Beliau mengatakan khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Saya berkhidmat kepada Rasulullah 10 tahun. Maka dalam 10 tahun itu saya tidak pernah dimarah, dimaki, dihardik oleh baginda Rasulullah, dan tidak saya pernah menyentuh tangan seseorang sehalus telapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ianya lebih lembut daripada sutra, dan saya tidak pernah mencium wangi-wangian sewangi baginda Rasulullah walaupun tak memakai minyak wangi. Original punya wangi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikatakan kalau lalu di sebuah jalan, orang akan tahu kalau jalan ini baru sebentar tadi dilalui oleh Nabi melalui wanginya, walaupun Nabi dah tak ada, dah lepas sana, tapi orang yang lalu akan mencium bau wangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta terkadang wangi-wangian Rasulullah melekat kepada beberapa orang yang disentuh oleh Nabi. Kalau orang Ansar, kalau anaknya balik bermain lalu balik ke rumah mencium bau wangi di kepala anak itu, maka orang tuanya akan tahu ini anak tadi sudah diusap kepalanya oleh
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya mencium tangan baginda Rasulullah, kata seorang sahabat, seakan-akan tangannya baru saja dicelupkan daripada bekas yang dipenuhi minyak wangi. Karena ukhrija min jafnati attar. Itu bekas minyak wangi masuk dalam kulit, maknanya semerbak dan kuat bau wangi tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik dihadiahkan oleh ibunya yang bernama Ummu Sulaim kepada baginda Rasulullah ketika baginda berhijrah ke kota Madinah. Sampai kota Madinah, ramai daripada orang-orang ahli Madinah Al-Ansar yang datang memberikan hadiah mengikut kelebihan yang ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecuali ibu Anas bin Malik. Ibu Anas bin Malik bernama Ummu Sulaim mengatakan, "Ya Rasulullah, saya tak ada apa yang boleh saya bagi, akan tetapi anak saya titipkan kepada engkau untuk berkhidmat kepada engkau." yakni tak boleh nak bagi apa-apa dalam bentuk kebendaan ataupun kemudahan, dibagi anaknya untuk berkhidmat. Waktu itu umurnya masih remaja, Anas ibn Malik. Walihada dalam sejarah dikatakan terkadang kalau disuruh oleh Nabi, Anas bin Malik lupa, dia pergi main dulu. Tak ada pasal masih budak-budak, masih kecil. Maka dididik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga menjadilah Anas ibn Malik orang yang banyak meriwayatkan hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hampir rata-rata semua orang yang berkhidmat dengan Rasulullah, pembantu Rasulullah, semuanya ulama. Anas bin Malik alim, Thauban alim, Safinah alim, Abdullah bin Mas'ud alim, faqih lagi, Abdullah bin Abbas, semua itu yang membantu kepada Nabi SAW, dapat bahagian daripada ilmu yang diajarkan juga oleh baginda Rasulullah. Walihada laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, terdapat pada pribadi Rasulullah bagi kamu teladan yang baik. Artinya bila mana ada orang yang mempunyai pembantu di rumah pun juga diajarkan perkara-perkara yang berkaitan dengan agama, karena baginda Rasulullah pun mengajar kepada pembantunya hal ehwal agama. Didoakan oleh baginda Rasulullah dengan beberapa doa. Yang pertama, didoakan panjang umur. Anas bin Malik panjang umur, dan didoakan supaya rambutnya itu diberkati oleh Allah. Dikatakan tak putih rambutnya kecuali sikit saja walaupun usianya panjang Anas bin Malik, dan mempunyai zuriat yang banyak, dan juga zuriat maksudnya dengan cucu sekali. Kemudian juga rezeki yang melimpah daripada doa yang diberikan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu, tidak beriman. Kalau diartikan bahasa secara lafziyahnya, la yu'minu, tidak beriman. Siapa? Ahadukum, salah seorang daripada kamu, hatta yuhibba li akhihi, sehingga ia mengasihi saudaranya, ma yuhibbu li nafsihi, apa-apa yang ia sukai untuk dirinya. Kembali kepada mukaddimah yang saya sebutkan sebentar tadi berkenaan dengan masalah antara ikatan iman dengan amal. Amal syarat sempurna iman, bukan syarat sah. Maka dalam hal ini dikatakan, kalau dikatakan la yu'min, tidak beriman salah seorang daripada kamu sehingga mencintai saudaranya macam mana ia cinta kepada dirinya, kalau tidak dilakukan, kalau ada orang tak suka dengan saudaranya macam dia suka kepada dirinya sendiri, adakah dia tidak beriman? Dia tidak sempurna iman, bukan tidak beriman. Perbezaannya, tidak sempurna iman maknanya iman ada di situ tapi tak sempurna. Kalau tidak beriman, imannya dikeluarkan daripada hatinya, dan ini adalah yang bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang berpegang bahwasanya iman ada tetap di situ tapi tidak sempurna. Makanya ahli hadis bila mana menafsirkan tentang la yu'minu, tidak beriman, artinya tidak sempurna iman. Dalam terjemahan apa di situ ditulis? Tidak beriman atau tidak sempurna iman? Tidak sempurna iman. Itu terjemahan yang tepat, bukan tidak beriman. Kalaupun ada terjemahan tidak beriman, maka yang dimaksudkan adalah tidak sempurna
al-iman. Tidak sempurna iman seseorang dari kamu sehingga mengasihi untuk saudaranya seperti ia mengasihi kepada dirinya sendiri. Persaudaraan itu terbagi menjadi beberapa bahagian. Yang pertama adalah persaudaraan insaniyah, secara kemanusiaan. Persaudaraan secara kemanusiaan adalah semua manusia bersaudara. Tak kira dia muslim, tak kira dia munafik, tak kira dia kafir, tak kira dia musyrik, tak kira dia apapun agamanya, majusi wala apa. Semua bersaudara karena berasalkan daripada Nabi Adam, dan itu adalah bapa kepada seluruh manusia. Maka semua manusia dari asal usulnya daripada Nabi Adam, maka mereka semua adalah bersaudara. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu daripada Adam, Adam daripada tanah. Hak persaudaraan atau persaudaraan dari segi asal usul daripada Nabi Adam mempunyai hak satu kepada yang lain. Mempunyai hak satu kepada yang lain. Termasuk orang bukan Islam ada hak kepada orang Islam. Hak kejiranan umpamanya yang mesti ditunaikan walaupun dia bukan Islam. Di sini terikat hak kemanusiaan dan juga hak kejiranan. Atau yang lebih jelas lagi, hak kemanusiaan itu boleh nampak adalah dengan seseorang tidak menyakiti orang lain walaupun bukan orang Islam. Walaupun terkadang pun juga kalau orang yang tidak beriman itu meninggal dunia, hak orang itu, hak orang kafir kepada orang yang beriman adalah hendaklah dia mengebumikan kepada si kafir itu walaupun dia orang kafir. Hak kemanusiaannya adalah sebab hak kemanusiaan kita bersaudara dengan dia, sama-sama daripada unsur manusia, sama-sama daripada Nabi Adam alaihissalam. Persaudaraan dalam kemanusiaan mempunyai hak, yaitu seperti di dalam pengebumian. Artinya pengebumian di sini tidak dibenarkan seseorang berhujjah untuk tidak mahu mengebumikan jasad orang kafir yang meninggal dunia kalau tidak ada di situ orang kafir yang lain yang akan mengebumikan. Maka orang Islam kalau ada di situ bertanggung jawab untuk melakukan pengebumian sebagai penghormatan bukan kepada perbuatannya tapi kepada insaniyah, kemanusiaan. Ini juga makhluk Allah Subhanahu wa taala, walaqad karramna bani Adam. Kami muliakan anak-anak Adam daripada unsur kemanusiaannya itu sendiri. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menzahirkan hak kemanusiaan ini. Dan ini kalau bicara tentang human right, human right itu kembali kepada asal usulnya adalah ukhuwah insaniyah. Itu persaudaraan kemanusiaan yang memang sudah ada. Sebelum human right ada, kita punya istilah ukhuwah insaniyah, persaudaraan secara kemanusiaan yang digunakan pakai oleh ulama kaum muslimin. Dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berjaya memenangi kepada peperangan, baginda berpesan dua pesanan. Yang pertama kepada orang kafir yang ditawan. Kata baginda Rasulullah, ahsinu ila mawalikum. Berihsanlah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Ini berbuat ihsan kepada menghormati hak kemanusiaan, menghormati hak kemanusiaan walaupun dia seorang tawanan, sehingga salah seorang daripada keluarga atau adik-beradik Sayyiduna Mus'ab ibn Umair yang ditawan, yang menawan itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, memberikan layanan yang luar biasa kepada tawanannya karena menghormati pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berbuat ihsan. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Allah mewajibkan kita berbuat ihsan ke atas segala sesuatu. Termasuk wa idza dzabhtum fa ahsinu dzibha. Kalau kamu nak sembelih, sembelihlah dengan ihsan.
Bila mana kamu nak membunuh, fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Kalau kamu nak membunuh, ihsanlah di dalam membunuh. Falyuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dhabihatahu. Hendaklah kamu itu menajamkan pisau kamu dan juga menyelesaikan haiwan yang akan disembelih. Tak boleh dihantam untuk dijatuhkan macam macam nak bergaduh dengan kambing yang nak disembelih atau dengan lembu. Disuruh kita berbuat ihsan walaupun kepada al-hayawan, apatah lagi kepada manusia. Sehingga kata Aziz mengatakan, sampai aku merasa malu dilayan sebagai seorang tawanan, bukan sebagai tetamu. Dilayan lebih daripada seorang tetamu. Bila mana membelah roti, yang mana lebih besar rotinya diberikan kepada tawanan oleh orang yang menawan kepada saudara Mus'ab ibnu Umair, kafir masa itu. Faham tu? Ini pesanan yang pertama. Yang kedua, baginda Rasulullah mengatakan kepada para sahabat, daripada 70 orang musyrikin Quraisy yang mati dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah bersabda, pindahkan atau kuburkan jasad-jasad kaum musyrikin, pindahkan di tempat yang selamat, diletakkan di perigi mana? Di perigi Badar, perigi kosong waktu itu. Apa sebabnya? Agar supaya jasad-jasad itu tidak dimakan oleh binatang buas. Anjing ke, serigala ke, burung gagak ke, atau apa saja haiwan pemakan bangkai. Kenapa Nabi berbuat demikian, bersabda, berpesan demikian? Waktu itu sahabat tengah dalam keadaan letih, baru selesai daripada peperangan, belum pun juga selesai cukup dalam berehat. Akan tetapi untuk memberikan hak persaudaraan kemanusiaan, Nabi suruh mereka bawa jasad-jasad, termasuk jasadnya Abu Jahal sendiri, termasuk Umayyah bin Khalaf, termasuk Uqbah bin Abi Mu'aid. Itu musuh-musuh besar kepada kaum muslimin yang dibawa oleh para sahabat untuk diberikan penghormatannya kepada jasad seorang yang tidak beriman sebagai hak persaudaraan, yaitu dalam menghargai tubuh badan yang ianya adalah merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun akidahnya, perbuatannya adalah derhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini persaudaraan yang pertama. Persaudaraan yang kedua adalah persaudaraan dari segi nasab. Persaudaraan dari segi nasab adalah persaudaraan yang terjalin melalui pertalian darah, melalui nasab. Ini kepada tak kira dia orang tuanya atau anaknya beriman atau tidak, ini adalah akan terjalin pertalian ikatan persaudaraan melalui darah yang juga masing-masing mempunyai hak daripada kepada yang lain. Yang ketiga, persaudaraan yang khusus. Persaudaraan yang khusus ini adalah hanya sekali dalam sejarah berlaku, yaitu persaudaraan antara kaum Muhajirin dan juga kaum Al-Ansar, yaitu ketika Nabi berhijrah ke Madinah, Nabi mempersaudarakan antara Muhajirin dan Al-Ansar. Keistimewaannya adalah persaudaraan ini walaupun tidak terjalin melalui nasab, akan tetapi mempunyai ikatan seperti nasab. Boleh mewarisi. Ansar boleh mewarisi kepada Al-Muhajirin walaupun tak ada kaitan nasab, sementara warisan hakikatnya adalah mesti bersebabkan kepada an-nasab. Itu hanya berlaku di zaman itu sahaja. Lalu setelah turun ayat Al-Quran menghapus hukum waris mewarisi antara Muhajirin dan Ansar, maka kembali seperti sedia kala, hukum warisan adalah terkait melalui an-nikah atau melalui an-nasab atau melalui ar-riq. 3 sebab orang boleh mendapat warisan. Yang pertama adalah an-nikah, melalui pernikahan. Yang kedua adalah ad-din, agama. Yang ketiga ar-riq, istilah yang terkait dengan hamba sahaya. An-nikah, ad-din, ar-riq, dan juga an-nasab. Persaudaraan yang keempat adalah persaudaraan yang istimewa,
yaitu persaudaraan di dalam iman yang kita bahaskan sekarang ini, yaitu persaudaraan yang melepasi jantina, persaudaraan yang melepasi asal usul